salam sejahtera saya ucapkan. Hari ini kita akan bersama-sama pergi ke London. Eh, tapi bukan untuk berhibur semata-mata tau. Kita akan berhibur sambil menganalisis kepintaran budaya yang ada sepanjang kita berada di London. Tapi, kami tak boleh nak bawa semua orang pergi ke London. Betul tak? Jadi, dalam video pindangan hari ini, kami akan menceritakan pengalaman seorang rakyat Malaysia yang pernah menetap di London selama 3 tahun iaitu Alia. Eh, lupa nak beritahu. Tajuk video hari ini ialah analisis kepintaran budaya pengalaman meretas budaya seorang rakyat Malaysia di London Subjek kajian ini nama dia Alia Baiklah, kisah ini bermula ketika Alia berumur 10 hingga 13 tahun Waktu itu dia ikut keluarga dia untuk tinggal di London Kalau Al tak tahu, London ini merupakan sebuah kota global yang mempunyai gabungan diaspora penduduk yang berbeza Jadi, bayangkan kota yang berbeza yang mempunyai pelbagai penduduk berbeza uh, menampilkan pelbagai hiburan yang sangat menarik yang menariknya walaupun waktu tu Alia masih kecil lagi Kita rasa hidup dengan budaya yang berbeza Dan walaupun waktu itu dia dah rasa pelbagai pengalaman Dia sebenarnya selamanya kepintaran budaya yang tinggi Apa tu kepintaran budaya? Ha, menurut dan ETA 2007, Ellie dan Ang 2003 ada mengambil karya daripada Sandberg dan Deppelman iaitu dapat empat komponen yang saling melengkapi untuk menilai kecerdasan pendidikan individu iaitu CQ motivasi, CQ kognitif, CQ metakognitif dan CQ tingkah laku. Yang pertama, CQ Motivasi. Menurut Dan et al. 2007, CQ Motivasi merupakan kemampuan seseorang untuk mengarahkan perhatian dan tenaga ke arah mempelajari dan berfungsi dalam situasi yang dicirikan oleh perbezaan budaya. Seterusnya, Morin dan Talbot 2024 membincikan motivasi kepada dua ciri utama. Yang pertama, motivasi intrinsik yang merujuk kepada perasaan benar-benar menikmati pengalaman lintas budaya dan yang kedua, motivasi luaran yang menunjukkan kepada dorongan yang datang daripada faktor luaran seperti ganjaran dan pujian yang mempengaruhi seseorang untuk melakukan tindakan bukan kerana keseronokan intrinsik. Seronok dia luncur. Ay, sejuk. Situasi tadi menunjukkan bahawa Alia terdorong untuk melakukan aktiviti lintas budaya dengan cara mengikuti hiburan tempatan iaitu festival bermusim. Perkara ini terdorong daripada motivasi infeksi di mana Alia berasa gembira ketika mengikuti aktiviti yang berbeza dengan norma kebiasaannya nak pergi tengok wayang tapi tiket mahal sangat ini kalau kat Malaysia ni hari-hari aku pergi tengok wayang haa -ha lah Hyde Park kan ada nak pergi ke? Kan? Situasi sebentar lagi pula menunjukkan bahawa pemilihan aktiviti juga dipengaruhi oleh motivasi luaran seperti keadaan kewangan dan gaya hidup setempat. Hal ini kerana dapat dilihat bahawa Alia walaupun gemar untuk menonton wayang apabila berada di Malaysia namun disebabkan tiket, harga tiket terlalu mahal di London, Alia memilih untuk bersiasial di taman awam seperti Hyde Park. Maka jelaslah bahawa siki motivasi dapat membantu Alia untuk kekal bermotivasi dan berani untuk mencuba perkara yang berbeza daripada norma kebiasaan. Yang kedua siki kognitif. Siki kognitif merupakan satu kemahiran untuk menilai, menghormati dan juga memahami perbezaan budaya yang ada. Alia telah menetap di London sejak umur 10 tahun lagi. Jadi, Alia telah dapat mengafaksi dan juga menilai perbezaan budaya yang ada di Malaysia dan juga London. Ha, contohnya, Alia dapat mengenal pasti dan juga mendozakan berbagai budaya muzik dan juga cerita yang ada dalam rakyat Malaysia dan juga rakyat London. Kalau rakyat Malaysia, mereka menggemari budaya dan juga genre muzik pop universal kerana mereka suka mendengar muzik-muzik uh, yang sehari kini. Berbeza pula dengan rakyat London, uh, mereka mempunyai pelbagai genre berbeza seperti genre hip hop dan juga genre indie. Uh, hal ini kerana mereka mempunyai gabungan dan daripada pelbagai budaya yang berbeza. Ha, maka Alia mempunyai CQ kognitif yang sangat bagus dan tinggi kerana Alia mampu membezakan dan menilai serta memahami pelbagai perbezaan budaya dalam contohnya dalam jurnal muzik tadi, dalam ulangan rakyat Malaysia dan juga rakyat London. Hai! Hai! Hai semua! Pernah tak korang lalui satu situasi macam Eh, aku ada dekat planet mana ni? Masa pergi dekat negara orang lain Jadi itulah pentingnya CQ Metacognitif ni Lagi-lagi kalau kita pergi dekat luar negara Jadi hari ni kita akan lihat Apa kaitan CQ Metacognitif Dengan situasi Alia Yang pernah menetap di negara London Suatu ketika dahulu Tapi sebelum itu Kita kena tahu dahulu Apa maksud CQ Metacognitif ni Sikir metakognitif ini bermaksud kita sedar dan kita fikir balik bagaimana cara untuk kita berfikir dan bertindak dalam suatu budaya yang berbeza. Dalam kes Alia, ada tiga langkah penting yang harus kita ingat. Pertama, perancangan. Kedua, pemantauan. Dan akhir sekali, penilaian semula. Cak! Ja! Dalam situasi Alia yang pernah pergi ke London, kita dapat lihat ketiga-tiga proses ini berlaku. Pertama dari segi perancangan, kita dapat lihat bahawa Alia menyedari cuaca di Malaysia adalah sangat berbeza berbanding dengan cuaca di London. Jadi dia merancang dahulu apakah pakaian yang sesuai untuk dia pakai sebelum dia pergi ke Festival Winter Wonderland di London. Seterusnya, Alia juga mengalami unsur pemantauan. Dia memerhati bahawa festival tersebut bukan hanya festival biasa tetapi ianya juga mempunyai unsur keagamaan yang berbeza iaitu unsur agama Kristian. Akhir sekali, unsur penilaian. Setelah menilai, Alia menyedari bahawa festival tersebut merupakan hiburan semata-mata. Unsur keagamaan adalah sedikit kerana budaya global di London. Eh, kejap-kejap. Walau bagaimanapun, Alia tetap berhati-hati untuk tidak mengikuti aktiviti yang mempunyai unsur keagamaan untuk menjaga nilai agama yang dipegangnya. Yang terakhir adalah sikil tikalaku. Sikil tikalaku merujuk kepada keupayaan individu, untuk menyesuaikan tindakan lisan dan bukan lisan ketika berinteraksi dengan orang yang berlainan budaya. Menurut Dain dan yang lain, apabila individu memulakan atau mengekalkan komunikasi secara bersemuka, mereka tidak punya akses kepada perasaan, pemikiran ataupun motivasi masing-masing. Namun, mereka boleh bergantung terhadap apa yang mereka lihat dan apa yang mereka dengar. Seperti vokal intonasi, raut wajah ataupun bahasa tubuh badan orang lain Hey Halia, have you listened to Adele new song? This song is so sick! Huh? Adele? It's so lame! Excuse It me? Listen to the sweet cake! Terkejut aku tadi Hai, nasib baiklah aku ni tak ada penyakit jantung Kuat betul suara mereka ni Even better, okay? Menurut Alia, ketika berkomunikasi berkenaan hiburan, masyarakat di sana lebih gemar untuk bercakap kuat dan lebih ekspresif berbeza dengan budaya Melayu yang mementingkan kesopanan dan kelembutan. Maka, Alia mengalami kekeliruan sama ada dia mahu mengikuti norma tempatan ataupun mengekalkan nilai budayanya. Namun, setelah Alia mencuba untuk ber berkomunikasi secara lembut, Maka Alia mendapati bahawa perkara itu tidak memberi kesan negatif terhadap komunikasi tersebut. Alia mengekalkan cara bertutur yang sopan dan lembut selari dengan nilai budaya Melayu yang dipegangnya. Dari segi komunikasi bukan lisan pula, Alia mendapati ketika berhibur, masyarakat di London lebih bebas dari segi sentuhan fizikal dan jarak fizikal. Maka Alia menyesuaikan dirinya dengan mengekalkan jarak selesa melalui bahasa tubuh badan yang mesra. Namun Alia masih lagi menjaga batas sebagai seorang Muslim. Sebagai kesimpulannya, pengalaman budaya yang dialami oleh Nur Alia di London itu jelas menunjukkan bahawa model empat dimensi kepintaran budaya diamalkan dan diaplikasikan dalam situasi sebenar. Semuanya bermula dengan motivasi yang mendorong minat dan keyakinan diri. Seterusnya, pengetahuan tentang norma budaya yang berbeza. Seterusnya, metakognisi dalam merancang dan menilai strategi interaksi. Akhir sekali, tingkah laku yang fleksibel dan sesuai. Dengan adanya pemahaman ini, kita dapat mengurangkan konflik dan juga salah faham yang berlaku. Kesimpulannya, dalam dunia yang semakin global ini, kepintaran budaya bukanlah satu pilihan tetapi satu keperluan. Itu saja daripada kami. Sekian, terima kasih. Sekian, terima kasih.